Good morning, sir. Today, I would like to present about my particular industry. First of all, my particular industry located at JKAM. The full name is Jabatan Kesehatan Negeri Melaka, and the unit I particular along the 16 weeks, which is unit nutrition. JKAM is a sector government, and was established by Dr. Lupria from year 1934, and now taken over by Dr. Kazali bin Oman. Besides that, JKAM is a sector government, and they have several divisions, named as public division, management division, pharmacy division, and medical division, food safety and quality division. For my particular unit is a unit nutrition, and this unit is under by public division, and unit nutrition now is led by Puan Jamila binti Ahmad. She is an experienced well nutritionist at Melaka. The function of this unit is improve the health status of Melaka residents by monitoring the quality of food and safety drinking by reduce the incidence of infectious disease. Nextly, about the exposure score. About this, I will just mention two things. The first thing is during road show, I will suggest the some suggestion for students and teachers for those who have health problems. And the second thing is I helping the nutritionist in any task or program. For example, we were providing the healthy meals for elderly. And also, I learned through that many knowledge and about the accurate portion size and how and the way how to prepare a healthy meal. In addition, for my contribution to the unit is I had to supply my own nutrition knowledge on each task along 16 weeks, and also I helping them to reduce their workload, such as like administration work, like the paperwork, printing, and preparing meeting minute, and also set up meeting room for when having a discussion with a nutritionist, and also helping them analysis and calculation about the data anemia. Dahulu saya ucapkan terima kasihlah pada pihak universiti yang telah memberi peluang kepada pelajar dia untuk membuat attachment di Jabatan Kesihatan Negeri Melaka. Dan saya selaku ketua unit pemakanan, kita menerima student ni, kita beranggapan lah bila dia memilih bidang nutrition tu, makna basic dia telah mempunyai teori-teori nutrition semasa belajar di universiti ya. Dan dari segi kerja sebenarnya sebagai bidang pemakanan ni adalah salah satu bidang yang penting di Kementerian Kesihatan. Dan perkhidmatan pemakanan ni sebenarnya merentasi bidang-bidang perkhidmatan lain lah. Contohnya perkhidmatan kesihatan keluarga dan juga perkhidmatan pencegahan penyakit tidak berjangkit ya. So, jadi profesional dalam bidang pemakanan perlu untuk kita menangani lah penyakit-penyakit yang berkaitan dengan amalan pemakanan yang tidak sihat ya. Seperti diabetes, hypertension dan juga penyakit jantung yang timbul daripada pemakanan yang tidak sihat. Ya.
Jadi untuk mengatasi masalah-masalah ni, sebab kita tahu penyakit-penyakit berjangkit, tidak berjangkit ni semakin meningkat di negara kita, kita memerlukan profesional pemakanan yang boleh bekerja dengan sikap positif, kreatif serta sanggup memikul tanggungjawab yang berat lah. Untuk masa sekarang ni memang bebanan kita memang sangat tinggi kerana demand yang tinggi daripada publik tentang perkhidmatan pemakanan di seluruh negara. Kita memberikan perkhidmatan pemakanan daripada bayi yang baru lahir sehinggalah kepada warga emas. Dan juga untuk selain daripada itu, kita juga perlu memberi perhatian kepada staf-staf ataupun kumpulan sasaran dalam jabatan kita sendirilah untuk kita update knowledge dan juga skill yang mereka ada. So, apabila student-student baru ataupun pegawai lantikan baru yang berkhidmat di Kementerian Kesihatan, kita mengharapkan mereka ini mempunyai teori dalam bidang pemakanan yang telah kukuh lah, yang telah kukuh supaya apabila bekerja dia boleh aplikasikan teori-teori yang dipelajari di pihak universiti. Kerana apabila bekerja ni sebenarnya kita tak ada peluang untuk kita belajar semula, melainkan kita hanya update knowledge-knowledge yang telah di update dari semasa ke semasa, terutamanya menggunakan modul-modul daripada Pertubuhan Kesihatan Sedunia. Okay, untuk menjadi pegawai pemakanan yang berjaya, pertama mestilah punya sikap positif yang bersedia untuk belajar. Jadi kita dari semasa ke semasa perlu belajar untuk meningkatkan pengetahuan dan juga kita meningkatkan kemahiran untuk kita menjalankan perkhidmatan dengan lebih berkualiti. Yang kedua, kena kreatif. Sebab sekarang ni orang menggunakan IT, menggunakan media sosial dan juga teknologi-teknologi IT yang saya rasa perlu kita guna dan kita bangunkan untuk memberi pengetahuan kepada orang awam tentang pemakanan-pemakanan yang sihat. Dan juga cabaran kita adalah supaya kita dapat memberikan perkhidmatan yang terbaik. So bagi mengatasi masalah ni, pihak Kerajaan Malaysia telah meluluskan Akta 774, iaitu Akta Sains Kesihatan Bersekutu, di mana dia melindungi pegawai-pegawai Sains Kesihatan Bersekutu termasuk pegawai pemakanan supaya melakukan etika yang juga menuruti daripada yang sesuai dengan akta ni. Di mana kita hanya profesional dalam bidang pemakanan ataupun di bawah Sains Kesihatan Bersekutu ini perlu berdaftar sebagai pengamal. Dan juga mereka terikat dengan etika-etika kerja yang telah ditetapkan. Dan akta ini membolehkan pegawai pemakanan hanya menyediakan perkhidmatan dalam bidang pemakanan dan juga untuk profesional-profesional lain. Ada 30 profesional di bawah bahagian Sains Kesihatan Bersekutu yang terikat dengan akta ini. Jadi kita harap universiti-universiti yang mengeluarkan student-student dalam bidang-bidang tertentu mestilah spesifik dan fokus kepada bidang yang akan memberi mereka peluang pekerjaan pada masa yang akan datang. Kerana jika terlalu general, saya rasa memang susah ataupun sukarlah untuk student-student yang graduate ni untuk mendaftar di bawah Akta 774 yang akan dikuatkuasakan pada tahun 2019. Jadi saya harap pihak universiti ataupun pihak-pihak yang terlibat dalam pengubalan kurikulum di universiti dapat mengambil maklum perkara ini supaya student-student yang dilahirkan dapat menjalankan tugas dengan baik di mana saja mereka berada. Kerana pada masa akan datang mereka terikat dengan Akta 774 ini. Okay, sekian saja. Okay.